petang guys, saya dengan robot-robot di waterfront ya guys, inilah dia guys, Abang Samad kita guys ya. Siapa-siapa nak booking nanti saya akan taruh nombor telefon di bawah guys ya. Kalau nak tengok robot dia pergi waterfront guys. Mana-mana kawasan Kuching, Serian boleh guys ya. Booking dia punya robot guys. Stay tune guys, nanti saya akan update dia punya nombor telefon.